الله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. Menyepak tu belum mu lagu TikTok. Kita okay, tengok off lah. Astaghfirullah, apa buat kau ni? Astaghfirullah, belum. Daripada apa merepek yang TikTok ni, baik macam Quran sikit buat baik. Hei, hey, serabut ting apa ni. Hei, lemin TikTok pun bukan yang haram pun. Tak kacau hidup empuk pun. Dah letih lah macam ni. Poting lah sikit. Alah. Kalau apa rasa siapa tak malu nampak buat kan. Nabi pernah kata dah, Iza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau apa rasa macam apa dah tak malu, buat lah apa pun suka.